Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani bersama saya Magdalena Depol dalam Berita Pagi Sabah edisi Isnin 20 Mei. Rukun negara harus dijadikan asas ekspresi patriotisme atau semangat cintakan negara. Dan semangat cintakan negara perlu diterjemah dengan tindakan positif termasuklah mengekalkan keharmonian perpaduan. Demikian menurut Ahli Parlimen Penampang Datu Iwan Benedict ketika merasmikan Majlis Ekspresi Bulan Kebangsaan 2024. Sambutan ekspresi itu tidak semestinya dengan mengibarkan jalur gemilang tetapi membawa semangat kenegaraan. Kita menyumbang kepada tadbir urus negara, kita menyumbang kepada pembangunan ekonomi negara, kita menggerakkan negara kita kepada masa depan yang lebih baik. Jadi itu pada saya, harapan saya supaya rukun negara itu dijadikan sebagai asas ekspresi rakyat kepada cintakan negara dan semangat patriotik kepada negara itu. Ekspresi Bulan Kebangsaan menandakan bermulanya kira detik menuju sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Ia bertujuan meningkatkan kesedaran rakyat Malaysia bahawa tarikh keramat ini penting dalam sejarah pembentukan negara Malaysia. Sementara itu, dalam majlis berasingan, Datu Iwan yang juga Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi berkata, usahawan perlu bijak mencipta peluang perniagaan. Ini termasuk menceburi bidang franchise yang dibangunkan Perbadanan Nasional Berhad, Pernas. Ketika ini, Pernas berjaya melahirkan 63 usahawan franchise dengan pembiayaan RM14 juta. Kita lalukanlah kalau usahawan di Sabah itu dapat membuka di bandar-bandar besar, pekan-pekan besar di Sabah lagi yang mempunyai populasi, purchasing power yang boleh memberikan keuntungan kepada usahawan tersebut. Datu Iwan ditemui media selepas melancarkan outlet 1901 di Penampang. Projek pemasangan paip air mentah baharu dari sumber muka Sauk Sungai Mahmud Ulu dan Nakamura ke loji rawatan air Mahmud di daerah Ranau bernilai RM63.88 juta bakal menyelesaikan masalah gangguan bekalan air di Pekan Ranau dan kawasan sekitarnya. Ia bakal menyalurkan air terawat ke zon Pekan Ranau, zon Lohan, zon Poring dan zon Jalan Sandakan. Projek dilaksanakan sejak Jun tahun lalu itu dijangka siap Disember 2025, kini mencapai 30% kemajuan kerja. Pelaksanaan projek ini susulan gangguan bekalan air di Pekan Ranau dan beberapa kawasan sekitarnya berikutan air dari muka Sauk Sungai Liwagu mengalami kadar keruhan air yang tinggi apabila berlaku hujan sehingga tidak dapat dirawat. Ia berlaku selepas kejadian gempa bumi pada 2015. Apabila banjir, loji rawatan air terpaksa ditutup. Bila loji rawatan air ditutup, semua pengguna akan terputus bakalan air kepada semua pengguna. Projek ini bertujuan untuk mengatasi masalah tersebut dengan membina satu loji baru. Beliau ditemui RTM selepas Majlis Pecatanah Loji Rawatan Air Mahmud di Ranau. Projek melibatkan pembinaan muka Sauk Mahmud dan muka Sauk Nakamura, pemasangan paip air mentah dari muka Sauk Mahmud dan Nakamura ke loji air di Lohan, pembinaan sebuah loji air baharu berkapasiti 5 juta liter sehari serta pemasangan paip air dari loji rawatan air ke tangki tanah merah. Terdahulu, Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah, Suhaimi Asbula berkata, usaha mengatasi krisis air di daerah itu turut dilaksana menerusi program mengurangkan kadar kehilangan air tidak berhasil NRW. Turut dilaksana projek menaik taraf loji air Bambangan yang disiapkan tahun ini selain projek menaik taraf loji air Kimolohing selepas terkesan gempa bumi. Beberapa projek lain juga akan dilaksana menerusi geran persekutuan di bawah Pelan Air Luar Bandar Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Ia termasuk projek bekalan air luar bandar daerah Ranau melibatkan 17 buah kampung, projek bekalan air luar bandar sistem retikulasi untuk 12 buah kampung, projek bekalan air luar bandar Bundu Tuhan serta projek bekalan air luar bandar Mukim Karanaan Tegudon. Aktiviti kemasyarakatan bagi meningkatkan kesedaran tentang autisma perlu diperbanyak. Ia secara tidak langsung memupuk kesedaran masyarakat mengenai gangguan spektrum autisma. Seterusnya terlibat dalam membantu perkembangan kanak-kanak autisma.
Pengarah Hospital Duchess of Kent HDOK Sandakan, Dr. Muhammad Fahmi Osman turut menyarankan ibu bapa yang mempunyai anak autisme untuk mendapatkan rujukan di hospital atau klinik berdekatan. Mereka memerlukan perhatian yang berbeza dan memerlukan rujukan yang awal kepada pihak yang dapat membantu untuk merawat dan juga guide-lah mereka punya perkembangan supaya boleh berfungsi seperti dewasa yang lain apabila sampai pada masanya. Dr. Muhammad Fahmi ditemui media dalam program Sandakan Run for Autism di HDOK Sandakan. Program melibatkan 400 peserta. Warga RTM disaran terus menerbitkan rancangan unik dan berkualiti. Usaha itu bagi memastikan RTM terus relevan sebagai jenama yang berjaya selari dengan cita rasa masyarakat kini. Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Suhaimi Sulaiman berkata kepelbagaian kandungan kreatif dan unik dalam aplikasi RTM Klik juga dapat memastikan masyarakat terus setia memilih RTM sebagai sumber informasi dan hiburan terbaik. Datuk Suhaimi turut mencadangkan agar RTM di stesen daerah memaparkan keunikan daerah masing-masing sebagai langkah mempromosi daerah sekaligus menarik kehadiran pengunjung untuk lebih mengenali daerah di Sabah. Kita berikan pengalaman kepada mereka yang tidak berada di Tawau untuk sama-sama menyelami dan merasai apa yang berlaku di Tawau. Jadi itu adalah keistimewaan Tawau FM kerana apa yang dirasai di Tawau mungkin tidak dirasai di tempat lain. Dapat membantu orang lain memahami cita rasa, aspirasi dan juga apa yang dimahukan oleh pendengar dan juga penonton kita di Tawau. Beliau berkata demikian dalam lawatan dan sesi bersama warga RTM Tawau. Persatuan Alumni Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Permis Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan menyumbang 10 unit komputer riba kepada 10 pelajar terdiri daripada golongan B40 di sekitar Kota Kinabalu dan Tamparoli. Sumbangan disampaikan Menteri Pembangunan Luar Bandar, Datu Jahid Jahim yang juga penasihat Persatuan Alumni UKM Permis Sabah dan Labuan sempena Majlis Jalinan Mesra dan Apresiasi Alumni Permis UKM di Kota Kinabalu. Mengharapkan supaya persatuan ini menjadi lebih mantap, menjadi tempat untuk bekas-bekas pelajar berkumpul, mendapatkan natijah pemikiran yang lebih baik. Sementara itu, Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Raisin Saidin yang juga Presiden Persatuan Alumni UKM Permis Sabah dan Labuan berkata, sumbangan itu bagi membantu meringankan beban pelajar khususnya golongan B40. Kita menyedari bahawa dalam era digital ini, keperluan penggunaan laptop amat penting dan amat bermakna kepada murid-murid berkenaan supaya memudahkan mereka untuk membuat ulang kaji dan sebagainya. Berdasarkan kepada teknologi yang diperlukan pada masa inilah. Selama ini saya tidak pernah pun memegang laptop di hidup saya maupun masa kecil dan pemberian ini amat berhargalah dalam hidup saya. Bengkel bola sepak bagi sekolah jenis kebangsaan China SJKC wajar diperluas di seluruh Malaysia. Usaha itu secara tidak langsung menarik minat pelajar China menyertai sukan bola sepak sekaligus melahirkan bakat baharu dalam sukan bola sepak. Ini satu langkah yang cukup baik, positif bagi saya terutamanya sekolah jenis kebangsaan China yang mana menganjurkan bukan sebagai akademi tetapi secara pengenalan untuk bakat-bakat muda terutamanya kaum-kaum Cina yang melibatkan diri dalam bola sepak. Beliau ditemui RTM dalam program Bengkel Bola Sepak SJKC di Kota Kinabalu. Bengkel kali ini dihadiri 50 pelajar SJKC Kota Kinabalu. So we hope with this program we can bring in more Chinese students join in football. So that there are more topic for the Malaysian to talk about. At least we all talk about football, talk about our common goal, common interest is. Baik, sekian paparan berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.